Yang diskit tadi tu macam banyak lagi contoh dia, sebagai satu soalan je. Awak boleh cari lagi nanti. Okay, this one. Number nine. The weather record shows that the probability of rain falling in on at a certain place on any day in June. Okay, June is 0.3. So, binomial. Sebelum kita pergi tu, binomial yang kita belajar apa dia? Probability of. Dia ada P, dia ada Q. P ni for what? Success. Success. So Q ni adalah? Failure. Failure. Okay, so yang ni yang awak kena tahu. Failure plus success is equals to, or P plus Q is equals to 1. Okay, yang ni tanpa diberitahu pun awak sendiri kena maklum benda ni. Okay, find the probability that it will rain 2 days a week. Okay, dalam masa seminggu tu berapa hari akan hujan? 2. 2 hari. So, seminggu ada berapa hari? 7. So, n dia is equal to 7. Kita kena tahulah, dia tak bagi tahu kat situ n equal to 7 kan? So, bila kita cerita pasal 2 days a week, maksudnya dalam 2 hari dalam seminggu. So, total hari kita adalah 7. So, R kita yang kita nak cari adalah 2. Ni formula apa kalau yang ni? PQ tu. Ingat lagi formula dia? NCR. NCR. Lepas tu? P. Power of R. Power of R. Okay. Times Q. N minus R. So, sekiranya awak buat soalan-soalan yang macam ni, kalau boleh every working, pastikan awak mula dengan awak tulis. Okay, awak tulis formula ini. Memang awak dah ada formula kat tepi, memang awak dah ada formula dekat mana-mana kertas. Tapi setiap kali awak nak memulakan tajuk ni, nak jawab soalan ni, terus tulis formula dulu. Sebab masa latihan ni lah kita nak pastikan formula tu akan melekat dalam fikiran kita. So our n is equal to 7. Macam mana saya dapat 7 tadi? A week. Okay. 7 ni datang daripada a week. A week. Okay, R ni datang, R is equal to datang daripada 2 days. So P dia berapa P? 0.3. Okay, good. 0.3, and we need to know that Q is equals to 0.7. So boleh gantikan terus tak? Ada apa-apa lagi tak maklumat yang kita tak ada? Semua ada. Semua dah ada. So kita terus masuk dalam formula 7C. R is equals to 2. Your P is what? 0.3. Okay, times power of 2. Times Q, 0.7. Times N minus R. 7 minus 2 is equals to? 5. Okay, boleh guna kalkulator. Siapa yang tak tahu nak guna kalkulator untuk kes-kes yang ini? Dah jumpa tak NCR tu kat mana? Jumpa. Okay, dia ada pada dekat bawah bahagi. Dia dekat bahagi lah. Kalau ada kalkulator lain saya tak pasti. Okay, dia ada dekat bahagi. So caranya adalah dengan tekan 7. Lepas tu tekan bahagi, shift bahagi tu tekan R. R dia berapa? 2. So teruskan masuk yang lain-lain-lain, awak akan dapat 7C2 ni awak akan dapat 21. 0.3 square awak akan dapat
0.7 power of 5 awak akan dapat 0.16807. Okay, so ini power 0 3 1 7 1 7 1 7 6 5 3. Yang ni jawapan full. Kita juga kena buat balik paling letter tu apa? Paling sikit apa? 3 4 DP kan? Nah, 0.317 apa? 7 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 7. Okay, boleh yang ni? Senang? Senang. Boleh. Okay, bagus. Okay, next. Kalau selaju, bagi tahu eh. Tapi saya rasa dah slow sangat dah ni. Okay. Okay, internet. Internet tu memang slow lah. Tak payah fikir lah. Kalau saya yang laju, bagi tahu eh. Okay. Number 4. In a factory making boxes, 2% of the boxes produced are damaged. Okay, maksudnya dalam dia tengah buat kotak tu akan ada 2% yang akan rosak. Okay, if 5 boxes are randomly selected, find the that at least one box is damaged. Okay, maksudnya apa? Dalam kilang ni dia buat kotak, so dalam banyak-banyak kotak dia buat tu biasanya 2% akan rosak. So dia buat, dia nak check kalau dia pilih 5 kotak, dia pilih mana-mana kotak yang ada dalam kilang tu, 5 kotak. Okay, berapa kotak? Okay, findability that at least one box is damaged. Maksudnya dalam 5 tu, paling kurang satu yang rosak. At least one. Jelas, at least one. Okay, dia sama ada, dia ada 5 kotak. Satu, dia akan ada 5 kotak. Ya, eh. Okay, satu. 2 3 4. Okay. Boleh 5 kotak kan? Okay. So dia tanya find the probability that at least one box is damaged. Kalau at least ni paling kurang ke paling sikit? Paling kurang. Paling kurang, paling sikit satu, betul. Paling banyak berapa? 5. Lebih daripada satu. Paling banyak lebih daripada satu, betul. Tapi situasi kita sekarang ni hanya ada nombor sampai nombor apa? 5. 5 sahaja. So yang maksudnya kat sini dia nak cari probability at least one box is damaged. So sama ada satu kotak yang rosak ataupun 2 atau 3 atau 4 atau 5. Jelas tak soalan dia? Jelas. Okay, so sebelum kita jawab benda tu, kita pergi dulu. N, N dia berapa agak-agak? 5. 5, good. Lagi apa lagi? P, P dia berapa agak-agak? P 0.02. Okay, good. 0.02. Mana datang 0.02? Yang 2% of the boxes produced are damaged. Okay, good. 2% of box produced are damaged. So sebaliknya Q, maksudnya yang Q ni yang tak damage lah, yang okay maksudnya berapa? 0.98. Good. Okay, tolong listkan macam ni eh. Okay, so cara carinya adalah yang kita nak cari adalah P probability X sama dengan 1. Kan? Ataupun Px sama dengan 2 ataupun Px sama dengan 3.
ataupun Px sama dengan 4 ataupun Px sama dengan 5. Betul tak? Faham tak siapa yang saya buat ni? Faham. Sebab dia beritahu at least one. So at least one maksudnya can be one, can be two, can be three, can be four or five. Maksudnya daripada lima kotak dia ambil tu, mungkin lima-lima akan rosak. Betul tak? Mungkin empat akan rosak. Mungkin tiga akan rosak. Mungkin dua akan rosak. Mungkin satu akan rosak. So kita kena buat, kalau atas ni kita nak kena buat apa? Tambah. Yang mana tak rosak. Yang 0% chance akan rosak, takkan rosak. Allah. Maksudnya? Apa dia? Apa dia? Ambil Y minus probability X equals to 0. Ya. Yeah. So, itu yang step seterusnya. Okay, bagus. Thank you. Hebat, thank you. Cuma saya nak cerita kat sini, basicnya macam ni lah. Kita tambah 1, tambah 2, tambah 3, tambah 5. Okay. Ada tak probability di mana agak-agak dalam 5 kotak yang kita ambil tu, semua okay? Ada tak agak-agak? Tak ada. Ada ke tak? Tak ada. Ada ke tak ada? Tak ada. Tak ada. Maksudnya dia bagi tahu 2% je damage, bukannya 100% damage. Ya. Betul tak? Betul. So dalam, kalau contoh mudahnya, kalau ada 100 kotak kan, contoh mudahnya kalau total semua sekali 100 kotak. 2% maksud berapa? 2 kotak je kan? So kalau dia ambil 5 kotak, ada probability tak agak-agak dalam 5-5 tu semua okey 5 tu? Ada tak? Mestilah kan, sebab yang okey ada 98. Okay. Betul tak? Daripada 2, daripada 100 tadi 98 yang okey. So mestilah ada yang 5-5 tu akan okey semua. So kita tambah satu lagi, kosong. Ha, jelas tak? Jelas. Yang ni maksudnya daripada 5 tu kosong rosak. Ha, so disebabkan oleh soalan nak yang semua benda ni kan banyak kan, so kita ambil lah probability yang tak rosak langsung tapi kita tolak lah. Jelas tak? Jelas. Okay, px equals to 0. Kenapa? Sebab yang 0 ni kita tak nak, that's why kita tolak. Boleh, yang kita nak ni adalah 1, 2, 3, 4, 5. Tu yang kita nak. So yang kita nak tu kita simpan, yang kita tak nak ni kita tolak. So yang ni lah akan jadi 1 minus Px equals to 0. So 1 minus NCR. Okay, NCR apa? NCR PR QN minus R. Sentiasa tulis formula. So N kita berapa? 5. C R. R kita berapa sekarang ni untuk kes kita ni? Kosong. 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 Good. So P is equals to 0.02 power of R. R kita adalah 0 times 0.98 power of 5. Okay. 1 minus 5C0 is 1. Okay. 0.02 power of 0 pun 1. Betul? 0.98 power of 5. Awak akan dapat 0.9039. Okay, ambil 4DP kan? Okay, dah keluar. Okay, so 1 minus everything kita akan dapat. Our final answer is 0.960. Jelas ini? Jelas. Ada soalan? Ya. Yang ni tak masuk lagi lah, tapi saya nak tanya macam mana kita nak bezakan kalau soalan tu minta normal distribution ke binomial distribution? Okay, so basically kalau normal tu dia akan bagi tahu
secara terang-terangan lah dia akan beritahu. Normally distributed. Yeah, normally distributed. Normal. Akan adalah perkataan normal tu. Satu lagi, kalau tak ada perkataan normal, dia akan beritahu Z value. Dua tu lah. Normal dengan Z. Kalau Z tu kita tahu, itu adalah stand for normal. Kalau X ni stand for binomial. Okay, boleh? Okay, boleh sir. Okay, good. Sir. Ya. Yeah. Kan kalau kat sini soalan dia kata box yang damage. So macam mana nak tahu sama ada dia P ataupun dia Q? Okay. Biasa yang kita guna P tu adalah untuk success, betul tak? Betul tak? P ni success. Maksudnya damage ni success ke? Haa, betul tak? Mestilah damage ni Q kan? Macam itulah lebih kurang kita punya damage ni rosak lah. Okay, so sekarang ni kita cuba tengok persen yang Allah. Okay, sekali lagi dengar Hello. Afini tanya tadi. Okay, lagi sekali, sorry. Okay, kalau kita tengok kat sini, Allah. Kalau kita tengok kat sini, yang dia beritahu 2% of the boxes produce are damaged. Basically, kalau damage ni yang fail lah kan, kita faham kan? Betul tak? So, kenapa kita anggap ni sebagai P bukan Q? Okay. So, kat sini kita nak tahu P kita ni adalah berdasarkan soalan. Okay, bila kita tengok dia tanya ni damage juga. Dia tak tanya yang tak damage. Jelas tak? Bila detail dia bagi pun damage. Okay, detail dia bagi pun damage. Dan soalan dia bagi tahu pun damage. So yang kita nak tu kita anggap sebagai P. Yang kita tak nak tu kita anggap sebagai Q. Okay, boleh? Faham, faham.